Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman. اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله والشكر لله تعالى. Puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih lagi pada malam ini kita berada dalam keadaan sihat selamat amin dan berpeluang dan berkesempatan untuk sama-sama kita hadir ataupun datang ke masjid untuk sama-sama kita beribadat kepada Allah Ta'ala, solat jemaah dan dapat sama-sama kita mengaji, belajar akan ilmu yang boleh beri manfaat, beri faedah kepada kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menambahkan ilmu pengetahuan kepada kita, menambahkan iman kita, menambahkan taufik dan hidayah, dan kurniakan ataupun rezekikan kepada kita akan sabat tetap ataupun istiqamah ataupun iltizam pegang kejap dan bergantung beramal dengan ajaran dan agama tetap dalam iman, dan Allah Ta'ala selamatkan daripada tipu daya putar belik nah setan. Amin ya rabbal alamin. Kita dalam mengaji buku fiqh yang kita duk sekarang ini dalam masalah an-nafaqat, iaitu serupa dengan nafkah, nafaqat. Kita panggilkan upekara nah pembelanjaan yang Allah Ta'ala wajib pada seorang manusia tu kena belanja dalam hidup. Terutama sekalinya seorang tu dia wajib belanja kepada diri sendiri. Yang kita ambil maridah tu panggil nafaqatul insan ala nafsi. Belanja seorang manusia ke atas diri dia sendiri. Dan kita ambil juganya nafaqatu al-furu' ala al-usul.
iaitu belanja kepada anak cucu lah, kita panggil furuk ni, yang Allah Ta'ala wajib ke atas orang jadi usul. Usul makna atas bapak-bapak tu, tok nenek tu. Jadi kita ambil dah tu yang pertamanya. Yang kedua, bahagian yang kedua kita ambil nafaqatu al-furu' 'alal usul. Maksud kata seorang jadi bapak dan hala kenaik gi tu panggil wa in 'ala bapak, wa in 'ala hala kenaik gi wajib dia nafkah kepada anak dan hala ke bawah. Hala ke bawah. Tak ambil dah tu. Syarat bagi wajib. Nah. Saat itu iaitu pertama sekalinya seorang bapak tu dia ada kemudahan lah, lebih daripada hak dia kena tanggung makan ni untuk dia, diri dia dan untuk isteri dia. Nah, tu di antara syaratnya. Yang kedua, orang hak dia nak belanja tu orang susah. Mana anak dia tu fakir. Nah, sekali dengan fakir tu makna kecil budak. Sekali dengan fakir juga misalnya jadi tak sasa, cacat. Nah, dan sekali dengan fakir susah kat ni, apa nama kita panggil gila. Ah tu wajib tak seorang bapak kena belanja. Nah. Atau secara rekahnya kita ambil bawah ni. Lepas tu nafkah pak hala turun ke anak ni apabila berlalu masa lepas gitu jadi terhutang dah. Sebulan dua bulan lepas dah jadi terhutang. Bapak kena tanggung dah lepas mari dah. Tu soalannya. Jadi kita ambil ulama fiqh kata hak lepas dah tu tak jadi terhutang ke atas pak. Dalam fiqh Syafi'i ni. Mana la tusiru nafaqatul furu' bimudiyyiz zaman dainan 'alal munfiq. Dengan berlalu masa tu tak jadi terhutang ke atas kepala bapak dah. Sebab dia panggil belanja hak dipanggil muwasat. Muwasat di mana pesan bertimbang rasa. Tak jadi terhutang dak. Kerana bukan pesan we milik dak. Apa tu? Tapi apabila berlaku merayu ataupun dakwa, berlaku berselisih, lepas tu pergi dakwa kepada mahkamah, kepada hakim, siapa ke qadi hakim tu we putusan ataupun keraksi buku menentu nafkah sekian-sekian ke atas seorang bapak kena we nafkah kepada anak dia. Mula daripada situ hak tok qadi menentu tu, kalau belah balik bapak tak ada buat lepas baru tu, maka jadi telkah hutang. Nah. Tu satu pesan. Kok jadi nak tanggung hutangnya. Karena hok ni sudah di fardu ataupun sudah di menentu oleh keputusan daripada hakim. Ataupun nak jadi berhutang juganya, nak jadi terhutang ke atas seorang bapaknya, kalaulah seorang bapak dia izin kepada anak-anak dia gibutai amu gibutai ayah buya izin gitu. Nah, sekian qada yang mu perlu misal tu. Maka hak ni apabila anak yang gibutai dengan izin seorang bapak saat ni, maka jadi terhutang ke atas seorang bapak. Jadi terhutang ke atas seorang bapak. Apabila jadi terhutang ke berlalu masa ke, kena kira lah kena jadi hutang. Kena jadi hutang. Tu
Jadi dia panggil seolah kata beri milik dengan sebab hukumnya daripada qadi. Hukumnya daripada qadi. Itu kita ambil mari dah tu dah, insyaAllah. Jadi nak sambung malam ninya bahagia yang ketiga, dia panggil nafaqatul usul alal furu', mana belanja hak wajib balik orang jadi furu' ni, balik anak anak ni belanja naik hala ke atas. Mana anak wajib belanja naik ke pak. Ada juga lagu tu. Ada juga lagu tu. Dia panggil tajibu nafaqatu al-furu' ala usulihim. Hak kita ambil mari dah. Hak pak wajib wi belanja kepada anak tu. Begitu juga hak belah balik anak ni belanja naik kepada usul. Masuk usul sini iaitu pak, mak dan nenek dia. Nah, hala kenaik dia. Apa tu? Mana dalil? Kata anak ni kena juga berjaga kepada mak pak dia. Nah, ambil asal dalil dulu. Nah, dalil daripada Quran, dalil daripada sunnah Nabi dan dalil daripada qiyas. Pertama sekalinya hak dalam Quran. Kata anak ni kena bela bercara belanja kepada mak dan ayah dia. Allah Taala sebut dalam surah Luqman ayat yang ke-15. Tuhan kata wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Itu perintah Tuhan. Wa sahibhuma, mu kena musahabah, mu kena bersahabat kepada dua orang itu. Mana dua orang itu? Ayah dengan makmu itu. Fid dunia, dalam dunia ni ma'rufa, dengan cara baik. Kita duduk biar makpok dia tahap, makpok dia tak boleh. Tuhan suruh wa sahibhuma fid dunia ma'rufa. Dan Allah Taala kata juga dalam surah Al-Isra, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Tu hak Tuhan fardunya, hak Tuhan mu fardu, hak Tuhan mu menentunya, apa menghukumnya, jangan memberibadat kecuali kepada dia, kecuali kepada Allah. Itu hak ibadat tu, kita tidak boleh ibadat kecuali kepada Allah. Itu fardu Tuhan, itu hukumnya Tuhan. Lepas tu wabil walidaini ihsana, dan hendaklah kamu buat baik kepada al-walidain, mana ibu dan bapa. Jadi dua ayat ni, satunya Tuhan suruh buat ma'ruf, buat baik kepada ibu bapa. Ma'ruf tu hak anak buat kepada ibu bapa tu panggil ma'ruf. Ayat dalam surah Luqman saat ni, lepas tu dalam surah Isra saat ni ihsana. Ihsana tu maknanya hak dia buat baik kepada ibu bapa tu panggil ihsan. Maka sama ada ma'ruf, sama ada ihsan tu, dia tak boleh jadi ma'ruf, dia tak boleh jadi ihsan, kecuali anak tu dia kena ada bertanggungjawab, berkewajipan belanja kepada ibu dan bapaknya apabila dua orang tu perlu. Apabila dua orang tu perlu. Itu dalil daripada Quran. Dalil daripada Quran. Dalil daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada hadis yang dikeluarkan oleh Imam Abu Daud dan Tirmizi.
Hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha qalat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi ada sabda, inna min atyabi ma akala ar-rajulu min kasbihi wa waladihi wa waladuhu min kasbihi, sesungguhnya daripada sebaik-baik apa yang dimakan oleh seorang itu, dia makan daripada usaha dia. Sebaik-baik daripada benda yang manusia makan itu, makan daripada usaha dia, kita panggil apa, titik peluh dia. Kalau dia dah bekerja itu, itu sebaik-baik benda yang seorang manusia makan. Tuhan berkenan, Nabi berkenan pada orang kerja rajin cari nafkah tu. Kalau dia makan, kalau halal dia tu, suka sembah cari rezeki tu, dia boleh belanja kepada diri dia, belanja kepada anak bini dia, tu sebaik-baik daripada benda dia makan. Dan Nabi kata, dan anak dia itu daripada usaha dia. Anak tu yang panggil masuk oleh usaha mak pak. Itu. Lepas tu satu hadis, satu lagi Nabi kata, anta wa maluka liwalidika. Nabi kata, mung dan hartamu tu untuk bapakmu. Inna auladakum min atyabi kasbikum. Dan sesungguhnya anak-anakmu tu daripada sebaik-baik usaha kamu. Fakulu, maka Nabi kata, maka adalah kamu makan min kasbi auladikum, daripada usaha anak-anak kamu itu. Dan ada hadis lain lagi daripada Tariq Al-Muharibi radhiyallahu anhu qal, dia kata, qadimtul Madinah, aku datang ke Madinah. Faiza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaimun 'alal mimbar yakhthubun nas. Tiba-tiba aku dapati Nabi tu duduk atas mimbar, duduk berkhutbah. Kau mula aku mari Madinah tu, dia kata, aku tengok Nabi duduk khutbah di atas, atas mimbar. Wa huwa yaqul, Nabi kata dalam khutbah dia tu, yadul mu'til 'ulya. Mana tangan orang beri ni tinggi. Maksud orang beri ni orang mulia lah. Kan? Orang beri ni lebih baik pada orang terima pada asalnya. Beri ni lebih mulia, lebih tinggi. Kalau kira ukur pada saya begitu, orang beri tak ada. Orang terima bawah, tak ada terima kat tu. Eh. Nah, tangan beri ni mulia. Nah. Yadul mu'ti al-'ulya. Wabda' biman ta'ul. Nabi kata, memulalah dengan orang yang duduk duduk bercara. Nah, ummaka wa abaka wa ukhtaka wa akhaka summa adnaka adna. Siapa ya? Makmu, ayahmu, adik beradikmu. Kemudian lepas hadatul Nabi kata. Itu makna kata, ada juga panggil kewajipan tak seorang kena bercara kepada mak pak dia dan adik-beradik dia. Itu dalil dah, sebahagian dalil daripada sunnah Nabi SAW. Ada lagi hadis lain daripada Qulaib bin Manfa'ah an jaddih radhiyallahu anhu, yang kata, annahu atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulullah man abarru. Yang mari temu dengan Nabi tanya, Rasulullah, siapa dia yang paling, orang yang paling aku kena buat baik? Qala ummuk wa abak, ummak, ya ta, apa nama ni, makmu dan abak ayahmu, wa ukhtak dan apa nama kakak ataupun adik perempuanmu, wa akhaka dan kakak ataupun adik lelakimu. Hatun ila akhir hadis. Itu mana dalil-dalil yang mengisbat kata seseorang manusia tu dia ada juga bertanggungjawab kena belanja kepada mak pak dia.
Tapi dengan syarat-syarat yang kita akan ambil inilah. Nah, mana kata sebagaimana seorang bapa kena wajib belanja turun hala ke bawah. Nah, balas tu juga belah balik bawah anak ni ada juga kena belanja naik ke sebelah atas. Ha, tu, atau apa nama ni kesimpulan gitu. Kita tengok syarat dah. Syarat yang ulama sebut, syarat wajib belanja hak belah balik bawah anak ni naik ke atas ni. Apa katik syarat dia? Ha, tengok. Syarat yang pertamanya ayyakunal far'u musiran bima yazidu 'anid daruri min nafaqatihi wa nafaqati zawjatihi yaumihi wa lailatihi, yaitu bahawa farak tu makna anak tu mudah, ada kemudahan, masa kata lebih lah, ada lebih, eh, lebih daripada hak daruri, hak pentan dia, hak terpaksa dia, lebih pada hak tu daripada nafkah diri dia, daripada nafkah dia kepada bini dia pada hari tu dan malam tu, mana kata sehari semalam. Ha, mana kalau ada anak tu ada mudah lebih pada diri dia, lebih pada anak bini dia, syarat dah. Mana kata kalau falau kana allazi indahu minan nafaqati la yakfi, kalau bahasa hak ada tu belanja tak cukup, li aksar min hajat, tak cukup, tak lebih daripada hajat dia, wa hajati zaujati, dan tak lebih daripada hajat isteri dia, muddata yaumin wa lailah, pada masa sehari semalam, lam yukallaful infaq ala abihi wa ummih, tidak ditaklif, tidak dibebel ke atas dia, kena belanja kepada pak dia dan mak dia, kalau tak ada, tak lebih. Ha, mana jadi wajib tu kena ada mudah lebih daripada hak dia, bini dia dulu. Ha, kenapa alasan apa? Lianna nafaqatal faqir la tajibu ala faqirin misli. Alasan kerana belanja orang fakir tu tak jadi wajib ke atas orang fakir supaya dia. Apa tu? Ada lebih tu baru dia belanja. Ha, ni panggil lebih pada daruri, panggil lebih pada darur, lebih pada hak nak makan, hak mesti sungguh. Bukan kata hak daruri ada tak lebih, tak oh, nak cari lebih, bukan itu, tak lebih pada hak daruri, lebih pada pentah, dia boleh makan dah, bini boleh makan dah, hak lebih tu bukan nanti kata nanti tak amo tak lebih lagi ni, tak ada wak umuh tu, amo tak lebih lagi kena beli kereta tu, bukan daruri hak tu. Apa hak daruri ni, hak terpaksa. Wallahu taala alam. Lepas tu kalau nak wui kedua orang tak cukup, misal surat pada seorang kena meduli siapa, meduli mak utama mak tu, nak wui kedua tak cukup, ha, wui ke mak dulu. Kan apa kaedahnya, kalau tak boleh wui semua, bukan tetap semua, ha, moga kalau nak wui kedua tak boleh, boleh wui ke mak seorang, pakai tak sahih belakang ada okay. Tak boleh wui kedua, kena wui mana-mana seorang yang kita boleh wui. Lepas tu nak menduli siapa dia? Menduli mak dulu daripada ayah. Ha, tu hukum fiqah dah. Ha, tu satu. Kesimpulan mula-mula kata, syarat mula-mula ni, anak tu nak wajib tahriyah pun kena ada lebih daripada keperluan asasi diri dia ni. Sehari semalam. Syarat yang keduanya ayyakunal aslu faqiran. Asal tu makna hok ya nak belanja tu makna pak ya lah dah. Faqir. Ya payah.
Ha, sebab tu tanggung tak anak ni. Anak mudah dah. Bawa payah semua. Fakir. Bawa tu fakir. Ha, apa maksud dengan fakir sini? Mana pak tu dia tak ada kerja untuk nak wilpah hajat hak daruri dia. Tak boleh kerja. Tak boleh kerja fakir lah. Tak boleh kerja nak makan tak boleh. Atau mana? Tak lepas hak daruri dia, hak terpaksa, hak yang kena guna tu. Nah, tu makna fakir dah. Alla yaktasib ma yasuddu hajatahu daruriyah. Sawa umkana qadiran alal kasbi, sama ada dia kuasa tapi ya buat jadi tak cukup eh. Buat kerja tak cukup, tak padah. Ataupun dia tak kuasa. Tak kuasa sama tu lah, tak kuasa. Ataupun dia kuasa, berkuasa kerja pun tak cukup, tak padah juga. Tu masuklah fakir lagi. Bukan tak kerja, buat ya kerja tapi tak padah. Tak cukup makan juga. Ha, tu makna fakir. Kalau tak boleh kerja langsung tu juga dah. Kita hukum kata fakir pak tu. Anak kena sangka. Anak-anak yang mudah dia. Apa tu? Ha, tu syarat yang kedua. Syarat yang ketiganya. Ha ni kalau berkait dengan mak. Alla takunal umma, alla takunal ummu makfiyatan binafaqati zawjiha fi'lan aw hukman. Bahawa tidak mak tu cukup dengan nafkah suami dia. Mak ni ada tok laki. Siapa ya? Suami mak. Pak kita ni. Syarat nak jadi wajib anak belanja ke mak ni. Bahawa jangan mak tu cukup dengan belanja suami dia. Mana kata mak sungguh tak ada kerja tapi ya ada tok laki, tok laki dia tu belanja cukup wei ke mak. Tak wajib dah lah kat atas anak ni. Kenapa? Karena mak tu cukup dengan belanja siapa dia? Cukup dengan belanja suami dia. Ni dok kira benda wajib ni, tak ada kira benda kita nak hilang pada wajib ni napa? Dok kira wajib ni. Napa herak tu? Mau kata, "Ha tak wajib tak kena wi." Bukan gitu. Hak kita nak wi ngati merasa kita hak tu cerak dah jelas dah tu. Anak yang nak baik pada mak pak dia. Kau ni dah kecek hak wajib, tak tangga wajib ni. Eh. Ada. Apa tu? Ha, itu ambil tiga hak ni tu. Syarat mula-mula anak tu jadi wajib yang mudah. Lepas keperluan dia hak asasi. Yang kedua, pak mak tu susah. Mana kalau kaya tak wajib lah. Apa tu? Kalau cukup makan tak wajib lah. Tak wajib tu bukan makna kata anak tak kena wih, tak boleh wih. Kalau anak molek pun wih ke mak pak dia tu. Itu masalah lain pula. Yang tiganya, tidaklah mak tu cukup dengan belanja tok laki dia. Mana kalau tok laki dia wih tapi tak cukup. Ha, tu. Masih. Apa dia anak kena wih lah. Makna saat ini, syaraan itu anna nafaqatal innama tajibu ala waladiha fi halatain. Kesimpulan kata belanja hak anak wajib wi ke mak ni. Nah, hak wajib tah anak kena wi ke mak ni dua keadaan. Satunya ayyakuna waliduhu ajizan 'anil infaq 'alaiha. Ini yang wasipu. Iaitu keadaan yang pertamanya, iaitu bapa dia tu lemah untuk nak belanja ke mak dia. Mak kita ada tok laki, siapa dia tok laki? Pak kita tu lah. Mana keadaan yang mula-mulanya, dia kata bapa tu tak kuasa nak belanja ke atas mak dia, makna kata bini dia tu. Ha, tu keadaan yang pertama.
Nah, yang keduanya ayyakuna waliduhu mutawaffa. Mana bahawa sebapaknya pak anak ke dah mutawaffa mana mati. Jadi mak kita ada tok laki lah. Karena tok laki mati, pak ia tu mati. Tu mana mutawaffa. Wahia mak lain itu khaliyah ani zawj, mana tak ada suami. Boleh ada pak mati kalau ada suami lain, suami hidup belanja cukup, tak apa lepas ada anak ia tu. Maksudnya pak mati lepas tu mak tu tak ada belaki. Tak ada suami. Wa qudratuha 'ala nikah la yulghi hadzal wajib. Ya kuasa nak berkahwin, kata mak, gena mu tak kahwin, we boleh. Tok lakimu sanggup kamu. Ya kuasa nak kahwin tapi ya tak saya kahwin. Walaupun apa nama ya kuasa nak kahwin we cik abel dia sanggup sekalipun. Dan dia tak kahwin, mana kata anak tu kena belanja we pada mak dia. Awi pada mak dia. Maknanya yajibu ala waladiha ayyunfiqa alaiha, wajib ke atas anaknya belanja kepada mak dia. Walaupun ada orang masuk mari minta nak menikah dengan dia pun. Dan dia tak sempat menikah. Padahal pada seorang tak ada market pun. Kalau orang masuk minta boleh hadiah. Untuk lelaki masuk minta orang baru kaya boleh belanja. Ya tak mau, tak mau, tak mau kahwin. Padahal susah itu, boleh susah tu, anak tu wajib kena belanja. Walaupun dia kuasa, orang masuk minta kuasa nak menikah dia. Ya tak mau lah. Padahal susah itu, anak wajib belanja. Nah tu maksudnya. Nah tu belah balik wajib. Balik kau tu mana kata? Jadi gugur wajib anak belanja pada mak tu dua keadaan. Balik kau tu pula. Gugur jadi jatuh tak wajib ke atas anak pula belanja ke mak dia tu dua keadaan. Mana? Ayyakuna waliduhu qadiran 'alal infa 'alaiha. Mana kata? Kalulah ada bapak dia kuasa belanja kepada mak dia. Ada pak. Tok laki lah. Duk belanja wei ke mak. Dia ada tok laki duk belanja wei ke mak ya dah. Tak wajiblah kat atas nak belanjanya. Tu mula-mula. Balik hok tadi, balik hok tadi. Ni gelak kok gugur. Tadi kok wajib. Ha ni gugur wajib. Mana tak jadi wajib tu bila? Kalau mak kita saat ni ada ayah yang kuasa belanja kat atasnya. Yang keduanya iaitu bahawa mak sa'ning mutazawwijah antakuna mutazawwijatan min ghairi abihi. Mana mak kita tu jadi isteri lain pada pak kita. Mana lepas ada pak kita mati tu ataupun pak kita cerai dia misal tu, tak mati pun tak apa dah. Cerai misal. Pak cerai mak tu. Lepas tu dia pergi berkahwin lain, pergi berlaki lain. Masya Allah. Sawa'un kana zawjuha musiran binafaqatiha au mu'siran biha. Allah. Habis itu. Begitu juga kalulah takdir berlaku pun mak tu, mak kita tu pada masa yang dia minta fasakh dengan sebab suami dia tak kuasa nak wi nafkah, tutuplah fasakh di tok qadi kerana tok laki tak kuasa nak wi nafkah. Apabila tutup tu tok qadi wi fasakh, misalnya berlaku gitu, maka wajib tah keadaan itu anak sa'ning kena tanggung belanja pada mak dia.
Patut kau duduk dengan tok laki tu pun bini gi minta puasa. Sebab apa? Tok laki tak puasa nak nafkah. Minta puasa. Bo tok kau di puasa dah, pakai tanggung nafkah dok tahbiah. Tak nak ya kena belanja. Tapi tak syarat-syarat tadi lah. Syarat kata anak tu muda. Nah, mak tu susah ke apa tu? Nah. Habis itu. Lepas tu masalah laginya, adakah beri kesan masalah berselisih agama di antara anak dengan di antara furu' dengan usul? Agama tak serupa. Jadi putus ke tak masalah belanja ni dengan sebab agama tak serupa? Faham tak tu? Selisih agama di antara anak dengan pak ni putus ke tak masalah belanja tu? Kata kita mak ni kata wajib belanja kan, tapi oleh kerana berlainan agama ni ada kesan ke tak dalam masalah tu? Jawabnya tak mesti jadi satu agama di antara furu' dengan usul tu, tak iktibar. Maknanya walaupun berlainan agama masih tanggung kena nafkah. Subhanallah. Oh besar hubungan dua ni, walaupun berlainan agama. Kalau gitu, izan fa inna wujuba hadhihi an-nafaqah min al-asli lil far'i. Mana kata wajib nafkah daripada usul ni ke atas ni, nafkah turun pergi ke bawah pada furu' tu, wa min al-far'i lil asli, dan daripada hapulah balik bawah belanja naik ke atas tu, la yata'assar bi ikhtilafid din, tak ada beri pun kepada masalah selisih agama. Mai ni pun kongkan apa nama ni tektang ni kong sasana, tak ada pun apa. Mana kalau belainan agama pun tanggungjawab kena belanja tu mesti. Tengok kalau gitulah ke mana, fayukallaful walad al muslim bil infaq ala walidayhi ghairil muslimin, dibebel ke atas anak hok Islam tu ni fekah, bebel diwajib ke atas anak orang Islam, anak hok Islam tu belanja ke atas mak pak dia hok bukan Islam. Allah yukallaf, mari dengan kelimah taklif dan beban, mana wajib. Wa yukallaful walid al-muslim, supaya juga dibeban ke atas ayah Islam tu bil infaq ala auladihi ghairil muslimin, bahawa Islam tu dibeban juga ke atas dia belanja ke atas anak yang bukan Islam. Iza tahaqqaqat baqi syurut allati zakarnaha, tapi semua tu kalau syarat tadi lah, bina tah syarat-syarat dengan kayak kita sebut tadi. Tu kam tok kata kuam tektang ในเรื่อง sasana tu mai mi pun ในเรื่อง kan wajib tong hai upakara dalam masalah ni. Walakin, tapi yustasna min zalikal murtad, tapi diistisna masalah murtad. Kalau saat ni mana-mana kata hok asal jadi kafir, tapi hok murtad tak boleh. Murtad ni hukum suku, sebab murtad-murtad ni rusak pelik, bukan apa ketik ni murtad ni. Mana Islam kira suku murtad tu, kerana murtad-murtad ni tu baik pada agama. Islam dena kan murtad tu, sebab tu hok tujuh kuen murtad tak boleh lah. Murtad tak kira tak ni. Mana kata kalau murtad tu nafkah tu tak wajib kalau pesan jadi kafir dengan sebab murtad tu. Sama ada belah balik usul turun ke bawah ataupun belah bawah naik belanja naik ke atas. Ambil dalil mana ni hok ni? Hok masalah kata walaupun hubungi agama tak sama tu wajib nafkah juga tu, ambil dalil daripada hadis
Asma binti Abi Bakar radhiyallahu anhuma, ada Asma ada anak Abu Bakar. Qalat qadimat alayya ummi, dia kata marilah mak aku, mana mak aku mari cari aku. Asma kata wahia musyrikah, mak ya kau tak jadi Islam lah, musyrikah, mak ya orang syirik. Fi ahdi Quraisy, pada masa Quraisy dulu. Iz'ahadhum fastaftaitu Rasulullah, maka aku tanyalah fatwa, tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, fakultu ya Rasulullah qadimat alayya ummi, dia kata mak aku mari cari aku tu, wahia raribah, afa asilu ummi, boleh tak aku nak hubung baik dengan mak aku tu? Masalah hubung silaturahim tu, hubung silaturahim ni masuk masalah belanja ni. Apa tu? Qala na'am, Nabi kata na'am, ya sili ummaki, Nabi kata hendaklah menghubungi akan makmu tu, walaupun dia bukan Islam, mak dia musyrikah. Nabi suruh mungkin hubung makmu tu, jangan putus dengan dia. Masya-Allah. Ya, tu di antara dalil yang ulama ambil. Ha. Siapa dah? Lepas tu qadah kata belanja saat ni tu, qadah tu tak ada zakat. Ulama kata laisat muqaddarah bihaddin muayyan. Qadah banyak mana tak ada zakat, tapi muqaddarah bil urfil muttaba. Turut uruf dia panggil. Masalah belanja cukup lah mana tu tengok uruf. Tak ada zakat. Orang panggil nenolah tengok uruf tempat teh tu cukup lagu mana, padah lagu mana. Tu masalah zakat teh belanja tu. Nah, tengok di segi uruf. Dan begitu juga hak ni supaya hak tadi tak jadi terhutang. Kalau lepas mari ni kalau tak belanja, tak jadi terhutang, tak jadi lekat hutang. Ada tu. Berapa bulan dah mu tak ada belanja, kena bilah ambil mula. Tak jadi terhutang dah. Nah, kecuali setelah mana dihukum oleh qadhi lah. Baru jadi boleh bilah hutang lepas pada tu. Itulah hal ini kita boleh ambil. Patut perkara yang berkaitan lagi tu kita hubung pada minggu hadapan insya-Allah taala. Itu di antara hukum fiqh yang berkaitan dengan masalah belanja, daripada furu' belanja kepada usul, kepada atah dah. Tok tua bukan pak ya. Tok tua ni ada biar. Tak ada. Ha, tak ada. Masa-masa ni tak ada. Nak kira asah hukum tak ada. Allahu a'lam. Mana kata tanggung tah kepak ya tu lah dulu. Ya ada adik-beradik banyak juga. Tahu nak support kita ni. Tapi gitulah dah. Pahal-pahal lah, mana kata ada kemudahan ke apa lah, patut nak biar tok tua tu siapa dia. Kira di segi akhlak perangai tu apa, tak ada biar duk biar ke ya, sebab makpok kita juga. Apa tu, Allahu ta'ala alam. Karena segi makan sako tak boleh makan sako tok tua kan. Ha tu. Wallahu ta'ala a'lam.